Barang panas dah restock guys. Semua tahu barang ni memang rare, didatangkan jauh dari tanah Arab sana. Kus Al-Hindi ni memang berkesan sebab ramai dah cuba dan baru botol pertama dah bagi feedback yang best. Baru botol pertama dah hilang dah masalah batuk berpanjangan, batuk berkahak-kahak, pekat, hidung gatal, resdung. Yang seangkatan dengannya semua hilang. Alhamdulillah. Okey, kenapa Kus Al-Hindi ni sangat berkesan? Sebab dia ada bahan semula jadi, ada antioksidan, anti-inflammation dan juga antibiotik. Jadi kita ada buat promosi hari ni, berita baiknya. 50% guys. Hari ni kita bagi diskaun 50% dan stok pun sangat terhad. Siapa cepat dia dapat. Jangan tunggu lagi. Kalau nak, order sekarang.